sebanyak 216 penunggang telah diperiksa sepanjang operasi ini, dan terdapat satu kes yang mana motosikal dibawa oleh seorang wanita telah menggunakan nombor plate palsu, iaitu di bawah Seksyen 108 APJ, dan satu lelaki India disyaki kandungan alkohol yang agak tinggi, di bawah Seksyen 45A lah, dan seramai 20 orang telah ditahan disyaki menjalankan aksi-aksi yang membahaya di bawah Seksyen 42. Dan untuk makluman juga, operasi ini kita akan teruskan dari semasa ke semasa, kerana memang hasrat pucuk pimpinan untuk mengawasi dan juga menangkap mereka-mereka ni, sebab mereka ni jugalah yang memberi kegusaran kepada masyarakat dengan bunyi yang kuat dan berlumba, ada yang berlumba di atas jalan. Dan kita haraplah, sebab di kalangan ni ada juga yang di bawah umur, yang berumur 13 tahun dan penumpang berumur 11 tahun. Jadi saya berharaplah juga pihak ibu bapa memainkan peranan untuk memastikan dia punya keluarga beliau, anak-anak beliau dipantau, dan mengambil beratlah berkenaan dengan penggunaan aktiviti menunggang motosikal ni tanpa lesen.